ันเนี้ยitu nombor 3, ini nombor 4. Ini lah. Ha. Pasal yang ni nombor 2. Dia yang ni nombor 2. Itu 2, 3, 4, 5. Nak naikkan kren. Ada no.
air tak tahu boleh masuk, tak boleh masuk. Kayu dia dah pecah. Sebab bukan kayu dia. Oh. Sebab sebelah sini ya. Bagi tahu aku. Dah okey, cuma tak masuk je. Okay.
pecah tak? Dia sebab kayu pecah tadi, pasal tu dia tak boleh masuk. Eh, eh.